waitress? Yes, sir. Hi. What food do you offer? So we have two Strabencafe. First one is nasi lemak and also caramel latte. And another one is ramly burger and also nasi lemak. What is it? Coconut rice, and we eat with sambal paste together with boiled egg or fried chicken and slices of cucumber. Interesting. I want that one. Yummy. I see. I like it. So kepada sesiapa yang datang ke Deutscher Brand Summit 2024, boleh singgah ke Asahan Strabencafe di MITC daripada 14 hari bulan hingga 17 hari bulan ni. Dia ada macam-macam menu special dekat sini. Tapi yang paling best ni, set Strabencafe ni, nasi lemak. Dah feeling-feeling pergi Jerman, kena pula nasi lemak. Puh, memang sedap. Kenapa aku boleh cakap Melayu ni? My God.